Hi guys, welcome back to Bergadget. Ini adalah Honor Magic 5 Pro. Smartphone flagship daripada Honor ni memang capai aku punya jangkaan untuk jadikan smartphone ni sebagai aku punya daily driver dalam jangka masa yang lama. Jadi smartphone ni dah berusia lebih daripada 5 bulan, rasanya dah 6 bulan lebih semenjak dia rasmi untuk pasaran Malaysia, dan sampai sekarang aku masih lagi enjoy untuk jadikan dia sebagai aku punya daily driver lah. Jadi sebagai aku punya smartphone utama untuk kegunaan harian. Dan kalau korang tertanya-tanya kenapa sekarang warna dia jadi warna purple, sebelum ni warna yang aku guna ialah warna hijau. Itu sebab Honor ada keluarkan warna yang baru untuk Honor Magic 5 Pro ni lah. So warna dia warna purple, dan material yang digunakan pada back panel dia ni pun dah berbeza. Sekarang menggunakan vegan leather. Sekarang ni dia punya design, dia punya back panel ni bukan saja cantik dengan warna purple ni, tapi dia rasa lebih grip, rasa lebih smooth, rasa lebih sedap lah untuk kita pegang, disebabkan dia menggunakan vegan leather. Kalau yang warna hijau sebelum ni yang aku guna tu, dia licin sikit lah dia punya material tu. Tapi untuk vegan leather ni memang best lah untuk kita pegang. Jadi kenapa si Honor Magic 5 Pro ni masih lagi jadi aku punya pilihan utama? Antaranya ialah dia punya prestasi kamera yang sentiasa menakjubkan. Tak dinafikan, banyak juga smartphone flagship Android di luar sana yang ada kemampuan kamera yang sehebat macam Honor Magic 5 Pro ni lah. Tapi apa yang ada pada Honor Magic 5 Pro ni just buat aku suka pada dia punya kamera. Contohnya dia punya image processing, kemudian dia punya color science, dia punya warna ni memang ada ciri-ciri khas daripada Honor tersendiri lah. Kemudian gambar dia ni sentiasa vibrant dan kontras dia pun sentiasa padu. Tak kira lah situasi cahaya yang macam mana sekalipun, si Honor Magic 5 Pro ni mampu berikan hasil gambar yang cantik. Dia punya hasil kamera ni memang memuaskan lah, dan teknologi yang ada pada kamera ni, features yang ada pada kamera ni sangat cukup dengan apa yang aku perlukan. Honor Magic 5 Pro ni juga ada satu ciri special yang selalu jugalah aku gunakan, iaitu motion sensing capture. Jadi motion sensing capture ni memang mudahkan kita nak ambil gambar pada objek yang bergerak. Sebagai contoh, kucing yang tengah berlari, atau kita nak ambil gambar freestyle lompat-lompat time kenduri kawan kita. Ciri ni memang sangat membantulah. Nak aktifkan dia pun sangat mudah. Tinggal tekan je ikon yang macam orang berlari kat bawah ni, dan tak perlu tekan shutter apabila nak ambil gambar, sebab kamera ni sendiri akan detect objek yang bergerak dan automatik akan tangkap gambar dengan sendirinya. Mantap kan? That's why aku cakap dia punya features ni memang sangat mudah untuk kita gunakan, dan mudahkan pengguna untuk guna dia punya teknologi kamera ni lah. Untuk rakaman video dia juga masih antara yang terbaik setakat ni bagi pasaran smartphone Android. 4K video dia memang cukup smooth dan steady, detail dia tak perlu cakap lah, memang sharp gila. Jadi kalau korang kaki buat video, suka buat vlog, memang highly recommend untuk gunakan Honor Magic 5 Pro ni. Jadi untuk kamera Honor Magic 5 Pro ni bagi aku dia dah cukup lengkap dengan apa yang aku perlukan. That's why dia masih lagi jadi aku punya daily driver. Dan bukan disebabkan kamera semata-mata kenapa aku masih lagi guna Honor Magic 5 Pro ni sebagai daily driver utama, tapi adalah disebabkan dia punya display. Display dia mantap gila. Kalau anda semua ada ingat lagi yang sebelum ni aku ada buat satu video mengenai display dia semata-mata. Kat situ aku ceritakan tentang segala kelebihan, segala kebaikan lah yang ada pada Honor Magic 5 Pro ni, dan susah kita nak dapat pada smartphone yang lain, even pada smartphone flagship yang lain. Contohnya dia ada brightness yang sangat tinggi, 1800 nits maximum brightness. Kemudian dia ada floating display, yang mana bezel pada screen phone ni serius nipis gila. Dan yang menariknya, dia memiliki curve di setiap sudut. Memang dapat pengalaman yang berbeza lah kalau tengok display pada Honor Magic 5 Pro ni. Dia punya display ni rasa macam terapung je, rasa macam tak ada bezel. Dan display dia juga memiliki ciri penjagaan mata. Contohnya dia ada 2160Hz PWM dimming, kemudian ada dynamic dimming dan circadian night display. Tak banyak smartphone lain yang fokuskan untuk bagi ciri penjagaan mata, khususnya pada smartphone flagship. Tapi Honor tekankan benda ni lah untuk biarkan consumer
boleh jaga kita punya mata kalau tengok smartphone pada jangka masa yang lama. Tak dinafikan smartphone ni adalah satu gadget yang sentiasa ada dengan kita walau di mana saja kita berada. So memang kita punya screen on time tu memang tinggi, sehari boleh cecah berjam-jam tengok kita punya display. Jadi owner buatkan satu ciri penjagaan mata lah biar kita punya mata ni lebih terjaga. Jadi display pada Honor Magic 5 Pro ni bukan cantik semata-mata, dia punya warna bukan lawa semata-mata, dia juga hadir dengan ciri penjagaan mata. Bagi aku ini satu kelebihan lah untuk smartphone ni, dan satu sebab kenapa aku masih lagi menggunakan smartphone ni untuk jadikan aku punya daily driver. Untuk performance dia pula dah sewajibnya memiliki performance yang padu. Snapdragon 8 Gen 2 dipadukan pula dengan 12GB RAM memang berikan performance yang kencang untuk Honor Magic 5 Pro ni. Jadi sepanjang menggunakan smartphone ni, aku tak ada isu pun tentang performance dia, tak ada isu pun tentang lag. And bercakap pasal lag ni, dia punya Magic OS 7 ni memang jadi satu nilai tambah jugalah untuk smartphone ni. Sebab kalau aku ingat lagi pada tahun lepas yang menggunakan Honor Magic 4 Pro sebelum ni, time tu ialah Magic UI 6. Selepas 6 bulan ke 7 bulan macam tu, dia punya smartphone tu rasa macam a bit laggy sikit lah. Dia punya performance sedikit lemau. Tapi untuk Honor Magic 5 Pro kali ni yang menggunakan Magic OS 7, dia punya performance masih lagi smooth, masih lagi steady, masih lagi lancar lah untuk dia punya performance smartphone ni. Dan smartphone flagship memang wajib ada performance yang kencang macam ni, and yeah, that's why kita akan go for flagship smartphone sebab nakkan performance dia yang sentiasa padu dan juga lancar. Baiklah, sejak gunakan Honor Magic 5 Pro ni aku dah tak ingat bila kali terakhir gunakan power bank, sebab bateri dia ni memang tahan lama. Walaupun smartphone ni memiliki performance yang laju, performance yang kencang, tapi dia punya bateri ni boleh dikirakan sebagai bateri yang jimat lah untuk phone level flagship macam ni. Bateri sebesar 5100 mAh yang ada pada smartphone ni, jarang kita dengar kan bateri sebesar 5100. Selalunya kita dengar 5000 mAh je untuk smartphone zaman sekarang ni, tapi dia ada lebih 100 berbanding yang lain. Itu pun jadi satu nilai tambah jugalah untuk smartphone ni sebab ada bateri lebih besar sedikit dari yang lain, dan dia juga ada pengecasan sepantas 66 watt. Pada mula-mula aku agak sedikit kecewa lah sebab Honor downgrade dia punya kelajuan pengecasan tu. Untuk pengetahuan anda semua, pada Honor Magic 4 Pro sebelum ni, dia punya pengecasan ialah 100 watt untuk wired dan juga 100 watt wireless. Kalau kita dengar pun macam uish, gampak gila, ada 100 watt untuk wired dan juga wireless 100 watt. Memang laju lah. Tapi sekarang ialah 66 watt untuk wired dan juga 50 watt untuk wireless. Tapi Honor bukan downgrade semata-mata dia punya kelajuan pengecasan tu. And kalau kita flashback lagi sekali untuk Magic 4 Pro, dia punya capacity bateri ialah 4600 mAh. Sekarang ni ialah 5100 mAh. Tapi setelah beberapa bulan menggunakan smartphone ni, aku dah jadi lali, aku dah tak kisahlah dengan kelajuan yang downgrade dari yang sebelum ni. Bagi aku untuk 66 watt tu pun dah cukup laju. Dia punya kelajuan tu cukup ideal lah. Tambahan pula dia punya bateri ni sangat jimat. Jadi nampak ini saja video review dan juga pendapat aku tentang Honor Magic 5 Pro selepas 5 bulan punya penggunaan. Dan aku tak jangka yang Honor akan keluarkan warna yang baru seperti warna purple ni. Memang cantik lah warna purple ni. Dia bukan saja warna yang baru, dia punya back panel pun menggunakan material yang berbeza. Sekarang ni menggunakan vegan leather, so lagi sedap lah untuk kita pegang dan lagi selesa. Cuma apa yang aku takut pada vegan leather ni ialah dia akan cepat kotor. Kalau contohnya macam aku selalu kotorkan tangan untuk repair motor kat rumah tu, and kalau pegang smartphone tanpa casing time tu, memang akan comot lah dia punya back panel ni. Cuma itu aku risau. Jadi aku memang akan sentiasa pakai casing lah untuk smartphone ni bagi elakkan back panel ni jadi kotor. Walaupun dia punya smartphone ni memang sedap gila untuk kita pegang tanpa casing. So kena korbankan sikit lah mengikut situasi. Jadi overall untuk smartphone ni memang best gila. One of the best smartphone yang ada untuk tahun 2023 ni. Bagi aku, apa yang ada pada Honor Magic 5 Pro ni memang cukup lengkap lah dengan aku punya kegunaan seharian. Ada smartphone flagship lain yang aku suka juga, tapi dia punya charger slow gila, dan ada beberapa part yang aku rasa macam tak worth it lah.
Dan yang paling berbaloi yang ada pada Honor Magic 5 Pro ni ialah harga jualan dia. Serius, berbeza gila dengan smartphone flagship yang lain. Kalau nak ikutkan saingan yang lain memang jauh bezalah dia punya harga ni. Untuk harga macam ni dan kita akan dapat 12GB RAM dan juga internal storage sebesar 512GB, memang sangat berbaloi lah untuk sebuah smartphone flagship seperti Honor Magic 5 Pro ni. So guys, nampaknya ni saja video untuk Honor Magic 5 Pro. Bagi korang yang dah pakai smartphone ni, apa pendapat korang? Cuba komen ke bawah. Dan bagi yang nak cuba pakai, serius tak rugi, serius berbaloi gila. So guys, nampaknya saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tekankan like dan juga subscribe channel Vulgadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye bye. Peace.